vampires. No. All right. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Fire in the hole. Fire in the hole. Kalau jaga. RJK1, yang gue. Headshot. Pasang. Bomb has been planted. Dijika. Affirmative. Ya, ke sini. Di mana dia tuh? JK. Ih, di belakangnya. Fire in the hole. RJK. Oh, itu. Ya. Bomb exploded. Mission success. Okay, let's go. JP forever. Itu ada JP tuh, ada asap atau? Kayak ada. Itu tuh, oh gila. JP. Oke, kita biar JP ntar dibawa ke kamar ini. Turun dia kembali. JP masih ada tuh. JP satu. Fire in the hole. Ada tuh. Atur. Anjir. Senjata kroco itu ya? Iya. Oke, let's go. JP slow aja, pasti. Dia udah ketawa sama mereka. Oh, JP dah. Oh, anjir. JP, gue tinggal aja kali ya. JP tinggal kali ini. AKP. RJK ada kah? Nice. B point. Belas. A point. Belas. Bokong deh tuh, bokong. RJK. Nice. Affirmative. Ada war ya? Alright, let's move out. Ruben, kemana? Affirmative. Jepit. Thank you. Nice shot. Oh yeah. Fire in the hole. In permanent. JK masukin ya, gua masukin JK. A point.
point. Yeah. Affirmative. Taur dasar si Ben. Eh, sorry, sorry. Mukil. Hit lah, hit. Mukil, mukil. Ini ada nih, di dalam A ada DP 1, door kepa 1 DP ada, DP ada deh. Fire in the hole, fire in the hole. Dah, habis DP. Fire in the hole. DP, DP 2, DP 2. Fire in the hole. Dah, habis. Habis DP, aduh. Tahan air tahan, pasti dia kesini dia DP masukin kagak? Tahan, tahan B1 B1 gue liat B1 parah lu. Ayah, A. Putar ayah gue ya. Gue mutar ayah. Anjir ada T5. Anjir. JP aja. Gue masih JP, gue masih JP. Alah, si Heru ini kampret dia. Ngapain? Gue masang B. Alas. Udah lah, kasih bundir aja lah. The bomb has been planted. Fire in the hole! Ikat. Tadi katanya bundir. Oh. Lagi berapa ronde? Mana lu? Bomb defused. Mission fail. DP DP forever gue. Aduh apa-apa udah kan DP 1 nice shot oh yeah fire DP, in the hole udah jangan dilawan majin aja itu senjata gak dantar. Last. Fire in the hole. Last A ini. Ya kan? Upload. Pasang B, gua pasang B, pasang B. Pasang B. Randy, Randy lihat dari belong, Belong. Oh, udah ada. Affirmative. Ada di situ aja. B point. Lu nunduk ntar gua lihat si Ren. Ih. A point. Nah, lu jaga situ aja. Aduh, mid, ah, gak usah main lagi dah. Ke B. Buter. Pura-pura masang terus, pegang terus. Dia lari. Juga pake. Dia lagi lari. RJK kemit. Lari. The bomb has been planted. Awas ketahuan Ren. Iya. Baru kan gua rasa. Gak apa. Masih 8-6 Kau. Ya tadi kan seru bundir. Ya lah. Bomb defused. Takut. Mission fail. Alright, let's move out. Emang lu kenapa mau matiin modem Rizky?
TP gue tinggal lah. TP gue tinggal. Fire in the hole. Oh, dimit. Fire in the hole. Fire in the hole. Kayak hal lain nih. Atau mid ya. Lari dulu. Go. Dirit gitu. Ketahuan gua. Ah, dibokongin pur, tur, dibokongin. Nah, red team win. Nah, tinggal satu ya, lupa gua. Yang lagi.